Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung Malaysia telah mengumumkan penawaran telefon boleh lipat iaitu Samsung Galaxy Fold. Ia membawakan skrin luar 4.6 inci AMOLED dan skrin boleh lipat bersaiz 7.3 inci Dynamic AMOLED. Untuk rakaman gambar, Galaxy Fold menyertakan dua kamera hadapan 10 dan 8 megapiksel, tiga kamera belakang 16, 12 dan 12 megapiksel selain kamera pada bahagian kerangka 10 megapiksel. Di Malaysia, ia ditawarkan pada harga RM8,388. Mengenai Samsung lagi, jenama ini turut melancarkan tablet Galaxy Tab S6 untuk pasaran tempatan. Ia dilengkapi dengan skrin 10.5 inci, jenaan chip Snapdragon 855, memori 6GB RAM, storan 128GB dan bateri berkapasiti 7040 mAh. Peranti ini dijual pada harga RM3,099 sebuah. Selain itu, Acer Malaysia kini memperkenalkan komputer riba gaming berkuasa Predator Helio 700. Peranti ini menyertakan spesifikasi dalaman CPU Intel Core i9, memori DDR4 sehingga 64GB, storan SSD PCIe sebesar 1TB serta dilengkapi kad grafik Nvidia GeForce RTX 2080 Max P. Menurut Acer, komputer riba ini boleh didapati pada harga RM17,999. Seterusnya, Instagram dilihat hadir dengan sebuah aplikasi permesejan yang baru yang dinamakan Threads. Dengan ini, pengguna boleh berkongsi gambar dan video dengan rakan-rakan terdekat secara pantas. Walau bagaimanapun, aplikasi ini akan ditawarkan kepada umum secara berperingkat. Akhir sekali, Digi kini menawarkan akses internet yang dinamakan Digi Wi-Fi di lebih 7,000 kawasan seluruh negara. Ia menawarkan akses internet tanpa had dengan kelajuan 4 Mbps selama 30 minit pada harga 50 sen, akses 2 jam pada harga RM1 dan 4 jam pada harga RM1.50. Buat masa ini, ia hanya ditawarkan untuk pengguna perkhidmatan Digi sahaja. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amaz 24.